Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Nama diberi Nur Natasha binti Ahmad Nazri Pemegang nombor matrix 2316426 Pada hari ini saya akan membentangkan sebuah tajuk yang bertajuk Dialect dan budaya. Dialek ini senang cerita, cara seseorang tu bercakap ikut negeri masing-masing. Setiap negeri ada slang, ada bunyi, ada cara sebut dia tersendiri. Contoh orang Kelantan cakap gapo dio, orang yang tak ada dialek akan cakap apa dia. Tapi benda ni seronok tau untuk kita belajar tentang dialek orang lain. Dalam negara kita, Malaysia ni, kita ada pelbagai dialek. Kita boleh dengar macam-macam bunyi, macam-macam gaya. Contoh dialek Sabah, orang Sabah akan cakap

ni kalau nak tahu dia bukan untuk sekadar seronok-seronok je tau tapi secara logiknya dengan adanya dialek ni boleh buatkan kita rasa dekat dengan rasa lebih selesa bila kita bercakap dengan orang yang duduk senegeri dengan kita ha betul tak dengan dengan dengar je cara orang tu cakap yang ada dialek kita dah boleh kenal pasti dah dia ni berasal dari mana ha dialek ni juga ada kaitan tau dengan budaya sebelum tu nak terangkan dulu budaya tu dari segi apa budaya ni banyak Budaya ni termasuk cara berpakaian, jenis tarian dan juga termasuk cara pergaulan dan cara bergurau. Jadi kat sini nak beritahu, dialek dengan budaya ada perkaitan antara satu sama lain. Pernah dengar tak pasal DK Barat? Ha, sebelum cerita panjang pasal DK Barat ni, main saya perkenalkan dulu apa itu DK Barat dan asal usul dia. Bermula. Barat ni dia berasal dari selatan Thailand dengan nama DK Karut. DK Barat ni dia diambil daripada tarian patung Inai asalnya. Dulu Pak Leh Tape atau nama sebenar beliau Haji Saleh, beliau ambil DK Barat ni daripada tarian patung Inai dan perkataan DK itu diambil daripada perkataan Arab iaitu zikir dan perkataan barat itu pula disebabkan kedudukan Thailand. Kalau kita kaji peta geografi Thailand, Thailand tu duduk dekat belah barat. Sebab tu Haji Saleh namakan Diki Barat. Okay. Diki Barat ni popular sehingga ada satu rancangan televisyen Astro. Uh, uh, nama dia Karut Komedia X. Bukan ya bukan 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 cerita pasal orang Karut Komedia X sebagai <Sess> hidup kita. Siapa tak tahu cerita ni genre dia komedi Dululah ada tayang dekat Astro Warna Tiap hari Jumaat pukul 10 malam Dalam karut komedia ni Sebelum barisan pelakon mulakan sketsa komedi dalam cerita tu Awal-awal pembukaan kepada rancangan tu Mereka akan mempersembahkan D.K. Barat Tak minta dia buat kerja betul Kalau pandai dia mengurus dia jadi tukar ular Harut tu tak lain dan tak bukan semua orang kenal iaitu Sabri Yunus. DK Barat ni dia sebenarnya nak bawa dan sampaikan tentang uh, apa yang berlaku dalam masyarakat dan sesuai dengan situasi dan kehidupan masyarakat. Dalam baik-baik alunan dalam DK Barat tu ada motivasi, ada nasihat yang nak disampaikan lah. Yang nak digariskan kat sini ialah DK Barat ni unik sebab dia memang guna dialek secara keseluruhannya. Dialek? Dialek apa? Dialek Kelantan. Dialek Kelantan yang kita senang nak faham lah. Bukan dialek Kelantan siam yang cok-cok medai tu. ah ha, bukan. Jadi, kat sini kita boleh nampak dialek dan budaya orang Kelantan tu wujud dalam penyampaian dikibaran. Okay, penggunaan dialek dalam persembahan budaya ni, kita boleh nampak bukan sekadar Ha, hiburan semata-mata Tapi cara halus nak kekalkan identiti dan keunikan sesuatu tempat Dialek tu sendiri dah ada jiwa dalam persembahan tu Jadi saya nak kongsilah sedikit cerita Masa saya kecil-kecil umur 5 tahun Saya tak silap saya Saya dengar mak saya buka lagu Ada seko anak tupah Atah jula motel Ada seko anak tupa Atah jula motel Jalan-jalan Jalan-jalan Ada ada dulu masa kita kecil kita tak tahu Pasal wujudnya dialect ni Bila dah besar baru kita faham Lepas tu bila dah besar kita dah faham Seronoklah bila tahu ni dialek apa yang digunakan Okay jadi berasal dari Pulau Pinang. Borian ni penyampaian dia sama macam di Kebarat. Tapi dia kurang terkenal lah daripada di Kebarat. Dan orang pun hampir lupa pasal Borian ni. Pada saya apa yang unik dan menariknya Borian ni ialah pemakaian orang yang mempersembahkan Boria tu. Dia meriah. Sebab kata orang Pinang mengelap. Orang lelaki pakai tarbus, pakai tali pinggang haji, pakai vest. Orang perempuan pula pakai baju warna yang kontras. Iaitu warna kuning berkilau dan digandingkan dengan merah jambu Boreal Borea ni tujuan dia untuk sampaikan nasihat Jadi kesimpulannya kesan pelestarian dialek tak ada warisan budaya ni banyak yang dapat kita lihat Dengan adanya dialek ni dia menghidupkan dan membantu warisan dan budaya lama ni kekal relevan sampai sekarang Ha bila kita lestari kan dialek sebenarnya kita bukan sekadar tunjuk bahasa kita kat orang tapi dalam masa yang sama kita bawa jiwa sesuatu bangsa tu sendiri untuk memperkenalkan dekat orang lain jadi sekian itu sahaja daripada saya assalamualaikum